Hello, Assalamualaikum. Bersama saya dalam video pengaratan subtopik 1.6 bab 1 keseimbangan redox kimia tingkatan 5 KSSM. Okey, pengaratan uh, besi eh, ialah proses kimia yang berlaku apabila besi terdedah kepada oksigen dan air. Dan tindak balas ni ialah satu tindak balas redox. Uh, pengaratan besi ialah kakisan logam yang berlaku kepada besi. Apabila logam besi mengalami pengaratan lapisan oksida yang berwarna perang. Haa, ni perang eh. Ni karat ni kan, lapisan yang berwarna perang terbentuk pada permukaan besi. sifat karat ni mudah retak dan telap air. Okay. jadi pengaratan berlaku secara berterusan dan ini boleh merosakkan struktur besi. selain pengaratan besi, kakisan juga dapat berlaku kepada logam lain. Okay. Sebagai contohnya, kuprem. Okey, jadi apakah yang dimaksudkan dengan kakisan logam? Kakisan logam ialah satu tindak balas redoks iaitu logam dioksidakan secara spontan apabila atom logam membebaskan elektron membentuk ion logam. Okey, jadi proses kakisan logam ni boleh berlaku pada mana-mana logam. Eh pada umumnya semakin uh, elektropositif suatu logam semakin mudah logam terkakis. Kita guna perkataan kakis ya bukan hakis. Okey. sebagai contoh kakisan logam besi berlaku lebih cepat daripada logam kuprum kerana logam besi lebih elektropositif berbanding kuprum. Okey, ini yang saya sebutkan tadi, semakin elektropositif suatu logam, semakin mudah logam terkakis. Okey, kita nak lihat uh, kakisan uh, yang berlaku kepada besi. Sekiranya kakisan tu berlaku pada besi, kita panggil pengaratan besi. Eh? So, pengaratan besi adalah satu tindak balas redox dan ini boleh berlaku apabila adanya air dan oksigen. Okey, so oksigen akan bertindak sebagai ejen pengoksidaan dan besi bertindak sebagai ejen penurunan. Ini eh? besi, ini besi ni ya. Ha, contoh kita ada besi di sini. Eh. Jadi rajah ni menunjukkan aa, bagaimana pengaratan berlaku. Eh. Jadi apabila besi terdedah kepada udara, jadi dengan kehadiran oksigen di dalam udara dan adanya wap air dalam udara, aa, jadi apa yang berlaku ialah besi ni sendiri akan aa, mendermakan elektron. Nampak besi ialah ferum, mendermakan elektron menjadi ion ferum 2. Okay, dan elektron tu diterima oleh oksigen dan air sebab itulah untuk uh, berlakunya proses pengaratan syaratnya mesti ada oksigen dan air Okay, menghasilkan ion hidroksida uh, Adanya pendermaan dan penerimaan elektron di sini Okay, nampak uh, besi telah pun mengalami kakisan eh ferum jadi ion ferum 2 Okey kita tengok semula ya proses pengharatan besi apabila ni permukaan besi ini ialah besi ni ya permukaan besi ni terdedah ya, kepada air dan udara apa berlaku ialah atom ferum melepaskan elektron membentuk ion ferum 2 jadi um, bila membebaskan elektron maka ia ialah terminal negatif dan ini ialah proses pengoksidaan jadi dia menjadi anode. Anode ialah tempat di mana pengoksidaan berlaku Kemudian elektron tu mengalir melalui besi ke hujung titisan air. Permukaan besi bahagian ni menjadi katod eh iaitu uh, terminal positif di mana penurunan berlaku. Eh? jadi oksigen uh, yang uh, larut dalam air menerima elektron tu ya. Eh? Jadi oksigen yang menerima elektron okey, berlakulah proses penurunan dan membentuk ion hidroksida. Okey. Jadi ion ferum 2 dan ion uh, hidroksida bergabung membentuk uh, ferum 2 hidroksida. Eh, ferum 2 hidroksida ni berwarna hijau. Eh, kita tahu karat berwarna perang. Eh, kenapa? Kerana ion ferum uh, kerana ferum 2 hidroksida ni mengalami proses pengoksidaan berterusan oleh oksigen eh, membentuk ferum 3 oksida terhidrat iaitu karat. Okey, 3 oksida atau karat adalah rapuh, telap dan tidak melekat dengan kuat. Jadi air dan oksigen dapat meresap pada logam besi bawah ni dan besi akan mengalami pengaratan yang berterusan. Mulanya berlaku di bahagian tertentu saja, kemudian melaratlah bahagian lain pun akan mengalami pengaratan. Okey, jadi disebabkan pengaratan besi ni berlaku, besi ni kan digunakan dengan meluas kerana besi adalah logam yang banyak dijumpai di kerak bumi. Jadi kita gunakan besi secara meluas. Tapi masalahnya besi ni mudah berkarat, lebih cepat berkarat sekiranya adanya kehadiran asid atau garam. Eh. Uh, kerana asid garam ni menjadikan uh, air tu menjadi elektrolit yang lebih baik. Okey, jadi uh, elektrolit tu akan meningkatkan kekonduksian elektrik bagi air. Eh, jadi cara untuk mencegah pengaratan tu ada beberapa kaedah bergantung kepada kegunaan besi tu. Okey. Uh, ini satu cara iaitu menggunakan uh, cat, uh, grease dan lapisan uh, plastik. Okey. Uh, cat ni biasanya kalau untuk pagar, untuk kereta dan jambatan. Uh, minyak dan gris pada enjin kereta. Uh, pada ensel, tengok ensel pintu. Pada ensel kereta tu kan. Lah, pintu kereta. Dan lapisan plastik pada dawai pagar. Okey. Okey, kita juga boleh menggunakan logam lain untuk mencegah pengaratan. Antara prosesnya ialah penggalvanian. Di mana besi itu disadur dengan zinc yang nipis. Membentuk lapisan, zinc itu akan bentuk lapisan zinc oksida. Okey, zinc oksida ni akan melindungi besi. Biasanya kita, kalau proses penggalvanian ni dibuat pada atap rumah. Ni ya. Okey, kemudian ada penyaduran timah. Ni bagi tin, tin, tin tin contoh tin sardin kan ha eh um, so dia disadur dengan logam timah ha okay. jadi uh, logam timah tu membentuk lapisan perlindungan oksida kemudian besi juga boleh uh, disadurkan dengan kromium ha uh, nak cantik sikit nampak kan ha uh, yang ni biasanya digunakan pada bumper kereta basikal dan barang-barang hiasan Okey. Uh, ini adalah eksperimen di mana kita mengkaji apakah kesan logam yang bersentuhan dengan besi. Macam tadi kita kata uh, menggunakan logam lain kan untuk mengelakkan pengaratan. So ini adalah eksperimen untuk mengkaji apa kesan sekiranya logam lain uh, bersentuhan dengan besi. Apa kesannya terhadap pengaratan? Okey. So kita boleh buat kita masukkan uh, paku besi yang dililit dengan logam. Okey beberapa jenis logam lah. Kemudian uh, kita masukkan dalam tabung uji. Kemudian kita masukkan agar-agar panas yang telah ditambah dengan phenolphthalein dan larutan kalium heksacyanoferat 3. Eh, phenolphthalein ni fungsinya ialah untuk mengesan kehadiran ion hidroksida sekiranya ada ion hidroksida warna uh, larutan ni akan jadi merah jambu pada campurannya. Eh? Larutan kalium heksasianoferat 3 pula digunakan untuk mengesan kehadiran ion ferum 2. Okay, nanti akan nampak mendakan biru sekiranya ada ion ferum 2. Okey. Uh, selepas uh, eksperimen dibuat didapati bahawa uh, ada dua kategori logam ni, eh. Uh, uh, ini ialah um, susunan logam tu. Okay. So, ferrum berada di sini. Kalaulah logam yang lebih uh, lebih elektropositif. Eh, logam yang lebih elektropositif iaitu zinc, aluminium, magnesium bersentuhan dengan besi. Apa berlaku ialah besi lambat berkarat. Uh, ha, pengaratan dapat dielakkan. Okay. Uh, di diperlahankan lah, diperlahankan. Okay. Manakala jika besi tu bersentuhan dengan logam yang kurang elektropositif seperti timah, plumbum, kuprum, uh, pengaratan akan berlaku lebih cepat. Ha, uh, eh. Jadi kita, kalau kita nak, karak, nak elakkan pengaratan, nak melambatkan pengaratan, kita gunalah besi yang disentuhkan dengan logam-logam yang lebih elektropositif. Tapi tadi kita gunakan timah. Itulah ha, Itu ialah penyaduran. Balut sepenuhnya besi, sadu sepenuhnya. Ha, tak boleh besi itu terdedah sedikit pun. Ha, sebab itulah sekiranya makanan dalam tin tu ha, uh, kemik, uh, tin tu kemik, bukan makanan kemik, tin tu kemik, ha, um, Uh, mak makanan tu tak boleh dimakan lah sebab kita uh, takut makanan uh, telah perosak sebab uh, pengaratan boleh berlaku dengan lebih cepat. Ha, eh? Okey, ini uh, menggunakan hasil eksperimen tadi uh, dapati bahawa jika uh, besi disentuhkan dengan logam yang lebih elektropositif uh, seperti magnesium, maka pengaratan dapat dilambatkan. Eh? Uh, jadi, uh, kalau kita nak bina macam Uh, kegunaan tu untuk uh, pada kapal uh, sesuai lah eh. Ikut kesesuaian kita nak pilih cara mengelakkan pengaratan ni ikut kesesuaian. Kalau nak buat pagar rumah takkanlah guna magnesium kan. Uh, sebab magnesium tu perlu di, diganti se selang beberapa lama tempoh lah. Uh, magnesium akan mengalami proses kakisan juga. Okey. Ha, uh, ni seperti paip besi ni, eh, paip bawah tanah, okey. So kita gunakan logam yang lebih elektropositif. Ha, apa berlaku ialah bila besi disambung pada logam yang lebih elektropositif, maka ha, pengaratan besi dapat dicegah. Ha, logam yang lebih elektropositif tu seperti magnesium, zinc kita panggil logam korban. Hmm. Dia mengorbankan diri dia sendiri untuk menyelamatkan besi. Eh, ha, jadi logam korban ni perlu diganti dari semasa ke semasa lah sebab logam tu sendiri akan mengalami kakisan. Okey. Ha, jadi sebab itulah ada ada, ada tempatnya lah ikut kesesuaian nak gunakan kaedah pelindungan logam korban ni. Okey, ha, yang biasanya ialah di tiang jambatan, badan kapal, baik bawah tanah ni. Okey, satu lagi kaedah mencegah pengaratan besi ialah melalui proses pengaloyan. Pengaloyan kita telah pun belajar dalam tingkatan 4. Tajuk aloy. Tingkatan berapa 4 eh? tajuk aloy. Eh. Aloy uh, besi boleh dijadikan aloy um, keluli nirkarat dan keluli. Eh. Kalau keluli nirkarat, besi itu campur dengan karbon, kromium dan nikel. Kalau keluli je, besi dicampur dengan uh, KFC. Eh. Keluli KFC. Keluli ferum karbon. Kalau keluli nil ne karat, KFCC. Ha, keluli ferrum campur kromium campur karbon atau nikel. Eh? Jadi kromium dan nikel ni membentuk lapisan pelindungan oksida yang tahan kakisan dan membentuk lapisan yang berkilat. Ha, ni contoh ni, ya? Ha, contoh uh, keluli nil karat ni. Ha, apa sudu garpu ni dibuat daripada keluli nil karat sebab tu dia ber berkilat kan. Jadi lapisan oksida tu akan melindungi besi daripada terdedah pada air dan oksigen dan dapatlah mencegah pengaratan. Okey, sekian saja daripada saya. Terima kasih. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye.